Nah, sekarang kita hendak lihat pula apa dia ibadat khas, Ustaz. Ibadat khas maknanya beberapa amalan tertentu yang lazim diistilahkan oleh masyarakat Islam sebagai ibadat, seperti salat, puasa, zakat, haji, umrah, zikir dan lain-lain. Pembahagian ini terjadi ketika ilmu-ilmu Islam dibukukan pada zaman salafus saleh untuk memudahkan ianya dipelajari dan untuk mengenal pasti kelebihan dan perbezaan antara satu cabang ilmu dengan yang lain. Lalu mereka bahagikan ulumul islami. Ulum islami ada namanya akidah, ada namanya ibadat, adanya muamalat, ada namanya akhlak dan lain-lain. Hadirin dan hadirat, pada zaman Nabi SAW tak ada pembahagian ini. Adanya pembahagian ini tujuannya apa, Pak Man? Untuk menyenangkan, untuk memudahkan. Seperti kita belajar, bila namanya kita sebut akidah Ahlussunnah wal Jamaah, kita tak bahas bab puasa, bab haji, betul tak? Semua yang kita bahas bab dalaman, iman pada Allah, iman pada Nabi, iman pada Rasul. Adapun ibadat khas yang lazimnya orang selalu sebut yang ibadat, hendak menunjukkan dari semua aktiviti dalam hidup, ibadat khas inilah yang paling utama. Itu sebabnya, setuju tak kalau Ustaz katakan ibadat khas ini dia tercantum dalam rukun Islam yang 5? Betul tak? Salat, puasa, zakat, haji. Ia disebut oleh Nabi dalam 5 rukun ini, 2 kalimah syahadat kena ucap. Menunjukkan betul tak yang 5 ini kita perlu beri prioriti dari semua aktiviti-aktiviti yang lain. Nah, sekarang setelah kita faham, Ustaz ulang sekali lagi. Tolong jawab. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka semua beribadat padaku. Ustaz tak tanya, yang dimaksudkan agar mereka beribadat kepadaku pada penghujung ayat. Itu matlamat kita dicipta oleh Allah di atas muka bumi. Ibadat di sana, ibadat am atau khas? Khas. Pak Yusuf. Am. Khas. Khas ke am? Khas. Am yang betul, Pak. Ya. Sorry Pak Man. Tak apa. Ya, tak apa. Orang lain am, saya am. Ya, jadi pembangkang hari ini. Begini Pak Man, bagus. Dengan pertanyaan dan kita tersalah, itu biasa dalam belajar, membuat kita ingat selalu nanti. Lama jadi ingatan kita. Apa dia? Konsepnya macam ini. Di sinilah kesalahan sesetengah NGO Islam yang karena ingin dakwah dan melakukan ibadat khas, mereka berhenti dari kerja sebagai engineer, dah gaji dah bagus dah, berhenti karena hendak iktikaf dalam masjid, hendak dari masjid ke masjid, hendak dakwah. Mereka terlalu sempit memahami makna dakwah sebagai matlamat hidup. Coba lihat ayat Quran. Awak dapat harta yang halal, lalu beri makanan untuk isteri dan anak-anak, itu pun ada nilai ibadah. Betul tak? Karena mereka terlalu sempit memahami makna matlamat hidup, ibadat pada Allah diartikan ibadat khas. Itu yang membuat mereka berhenti. Jadi doktor pun berhenti, jadi ini dia berhenti. Dapat faham tak? Ini kesalahan. Apa yang Ustaz tak sebut, bila kita sebut matlamat hidup kita adalah ibadat am, bila disebut ibadat am, termasuk automatically di dalamnya ibadat khas. Bila disebut ibadat khas, tidak termasuk ibadat am. Betul tak? Itu sebabnya kata Imam Ibn Taymiyah ketika mendefinisikan ibadat am, tolong ikut, ismun jami'un likullim
ma yuhibbuhullah minal aqwal wal af'al az-zahira wal batinah. Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhullah wa yarda minal aqwal wal af'al az-zahira wal batinah. Maknanya, ibadat am ialah semua bentuk aktiviti asalkan mengharap reda dan kasih Allah, sama ada dalam bentuk ucapan atau perbuatan yang zahir nampak atau yang terniat di dalam hati, semuanya ibadat. Sahabat-sahabat kita, barangkali ada yang mau datang ke majlis ini, tiba-tiba begitu tak keluar, datang tetamu, niatnya dah ada dah. Niatnya itu tu sudah ada pahala dah, walaupun dia tak sampai sini. Betul dah? Itu maksudnya. Itu semua ibadat. Semua ibadat. Sampai-sampai kata Nabi, kamu bermanis muka bila berhadapan dengan orang lain, sedekah. Sedekah itu ibadat lah. Kamu menolong orang buta ketika menyeberang jalan sehingga dia selamat menyeberang, ibadat. Kamu tolong mengangkat orang yang uzur ke atas kenderaannya, kuda ke unta, ibadat. Nabi sebut itu. Cuma itu termasuk ibadat am atau khas? Am. Jadi bila disebut ibadat am sebagai matlamat hidup, termasuk automatically di dalamnya ibadat khas, salat, puasa, zakat, haji. Itu sebabnya dinamakan ibadat khas.